Wallahu ta'ala alam Allah yang maha maha Kalau ditanya Kunut Kita menjawab secara ilmu Kunut ada tiga jenis Kunut ada tiga jenis Kalau ditanya Apa tiga jenis itu Yang pertama Ada nama dia kunut semayang subuh Satu ada yang bernama kunut nazilah dua dan ada yang bernama kunut witir tiga kalau ditanya antara tiga kunut ini yang mana yang sabit daripada sunnah Nabi secara sahih maka kita jawab kunut yang sabit daripada sunnah Nabi secara sahih adalah dua dari tiga iaitu kunut nazilah dan kunut semayang witir Adapun kunut yang kita baca dalam sembahyang subuh setiap hari maka dia disokong oleh hadis yang dhaif. Dan ini diberi penjelasan oleh imam oleh imam-imam para mazhab Asy-Syafi'i. Anas menyatakan, aku melihat Rasulullah baca kunut subuh setiap hari sampailah Rasulullah meninggal dunia. Maka hadis itu diambil oleh Imam Syafi'i sebagai hujah untuk menunjukkan kunut subuh itu wujud. Para ulama hadis ketika mengkaji hadis ini dan ada hadis lain lagi yang Imam Syafi'i ambil, tapi saya ambil hadis ini satu saja. Hadis ini ada kedhaifan dia iaitu seorang yang bernama Ja'far al razi Dia seorang sanad yang dhaif. Maka menyebabkan hadis dia jadi dhaif. Maka apabila satu hadis itu daif Maka dia tidak boleh menjadi sandaran hujah Kepada sah ataupun batai Tidak boleh Adapun hadis yang berkata Nabi membaca kunut nazilah Ketika turunnya musibah Dan Nabi membaca kunut semayang witir Membaca kunut dalam salat witir Kedua-dua riwayat itu adalah sahih Adapun kalimah Allahumma hadini fi man itu adalah kalimah yang sahih tetapi untuk semayang witir bukan untuk subuh tiap-tiap pagi maka daripada imam-imam mazhab yang empat tiga mazhab Abu Hanifah tu Nu'man Imam Malik dan Imam Abu, Abu, Imam Ahmad bin Hanbal mereka menyatakan subuh tidak ada kuno maka satu mazhab saja menyatakan subuh ada kunut. Itu pun berpandukan kepada hadis yang daif iaitu mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah. Tetapi ulama-ulama Syafi'i berpecah menjadi dua. Yang dipanggil dengan nama Syafi'iyah, sebahagian menyatakan kunut subuh itu sunat, sebahagian menyatakan kunut subuh tidak sunat. Itu mazhab Syafi'i sendiri. Maka di dalam mazhab Syafi'i sendiri ada suatu kitab yang ditulis oleh Imam al baihaqi yang penting kita baca kitab itu bernama Ma'rifatus Sunan Wal Athar kitab Ma'rifatus Sunan Wal Athar kalau kita boleh bahasa Arab kita bacalah kitab ini kitab ini menghimpunkan kesemua dalil fiqh mazhab Asy-Syafi'i maka Imam Baihaqi seorang yang sayang dengan mazhab Syafi'i dia telah mengumpulkan dalil kunut di dalam kitab Ma'rifat Sunan Wal Athar maka Imam Syaf Imam Bayhaqi menyebut bagaimanakah sifat kunut yang dimaksudkan oleh Imam Syafi'i kata Imam Bayhaqi Syafi'i menyebut kalimah kunut kunut ialah bacaan kunut bukan perbuatan maka Imam Bayhaqi lebih menyatakan apabila kita katakan baca kunut dalam mazhab syafi'i itu seorang pada rekaannya akhir daripada salat subuh ketika dia rokok dia menyatakan sami liman hamidah maka mulutnya membaca rabbana walakal hamdu Allahumma fi tanpa mengangkat kedua tangan dan tanpa menggunakan kalimah Allahumma tiap-tiap orang individu dalam salat membaca Allahumma fiman hadai dengan suara yang perlahan. Ini yang disebut oleh Imam Baihaqi dalam kitab dia Ma'rifatus Sunan wal Athar. Jadi kalau seorang itu nak membaca kunut dalam mazhab Syafi'i, dia bacalah sebab Syafi'i seorang mujtahid yang besar. Tetapi dia kena mengetahui dalil itu adalah dhaif. Apabila dalil itu dhaif dan terdapat dalil yang sahih, maka sepatutnya umat lebih mendahulukan dalil yang sahih daripada dalil yang yang daif tetapi kita tidak mencela kerana Imam Syafi'i adalah seorang daripada Imam Ahlu Sunnah dia orang yang mempertahankan Sunnah maka Imam Nawawi menulis kitab Al-Azkar menyebut gelaran ulama' kepada Syafi'i Nasiru Sunnah wa qati'ul Bida'ah dia penyelamat sunnah dan dia penghapus bid'ah. Ah. Jadi kalau orang kata kunut itu ada, kita terpaksa memberi penjelasan. Kunut itu ada pada tiga wajah, dua yang sahih, satu yang dhaif. Maka kenapa kita begitu berat hati nak mengambil yang sahih? Kenapa kita begitu berat hati nak mengambil yang sahih? Dhaif bermakna apa, ikhwan? Lemahnya. Kan? Tapi mahkamah Hakim tanya Kamu saksi? Ya saya saksi Kamu nampak Si Fulan membunuh si Fulan? Nampak tak? Saya nampak Tuan Hakim Nampak dia ke? Saya cuma nampak pembunuh Tapi muka dia tak berapa jelas lah Tuan Hakim Pasal hari tu saya tak pakai kaca mata Jadi Bolehkah hakim mengambil hujah itu untuk menyatakan yang berada dalam kandang tertuduh itu bersalah? Tak boleh. Ah. Seperti Sajin Hasan kan. Dia kata, "Ah, aku tidak peduli walaupun bangsa aku masih muda." Kita kata dalam mahkamah, "Ah, saya tidak peduli. Yang penting ada yang membunuh. Ah, dialah pembunuh itu." Kalau begitu sistem kita, jahanam habis mahkamah kena tidak mengikut undang-undang kalau yang daif dunia pun tolak apa lagi kita bawa yang daif bertemu Allah lebih ditolak maka eloklah satu orang bermazhab syafi'i dia baca doa kunut pagi ini baca pagi besok baca pagi lusa tak usah baca jangan hari-hari kita amal yang daif amallah juga yang sahih yang sahihnya subuh Nabi tak baca kunut kecuali Nabi suka baca kunut dalam sembahyang witir dalam semayang witir Nabi suruh cucu dia Hasan baca kuno Allahumma dini fi Itu pun Nabi kata kepada Hasan Jangan baca selalu Selang-selang Dua hari baca Tinggalkan Baca tinggalkan Maka kalau kunut nazilah Kita baca daripada subuh sampai isyak Lebih kurang sebulan Seperti Nabi buat jadi kalau ada orang baca doa kunut Kita sebagai makmum kita ikut Tapi kita tidak mengangkat tangan Sebab apa? Sebab kita berkeyakinan kunut itu daif Dan kita tidak membaca Kita perlu mufarakah kah? Tak perlu Sebab sunnah tidak mengajak salat itu bermufarakah Dia buat bid'ah, ah, dia punya pasal ya? Nabi kata Fala takhtaliful imam Hadi imam Bukhari Jangan kamu bercerai daripada imam Imam nak baca, imam baca dan imam pun sunat membaca Allahumma dini fi man hadait. Tak payah Allahumma dina fi man hadait. Amin. Tak angkat tangan pun. Nawawi sebut dalam al azkar Kalau satu orang angkat tangan. Sami Allahu liman hamidah. Angkat tangan. Tapi tak baca apa? Angkat ayah. Dia jadi imam. Sami Allahu liman hamidah. Angkat. Sengat sunyi je tiba-tiba dia rokok Allahu Akbar Nawawi kata sunat sujud sahwi kenapa? tak baca apa? sebab yang sunat tu bukan angkat tangan yang sunat itu baca maka mazhab syafi'i satu orang baca kunut kan sami Allahu liman hamidah dia tak angkat tangan dia luruskan tangan tapi dia baca Allahumma dini fi man hadai tak payah sujud sahwi kerana dia telah membaca ini mungkin kekurangan penjelasan kita tentang dalil, tentang hadis dan tentang kaifiat cara berkunut. Cara berkunut. Ada tempat baca kunut sapu muka tu. Walhamdulillahirabbil alamin. Tarik sampai badan tampak kat belakang pak pak pak. Ini betul-betul punya bid'ah dalalah. Tidak, tidak. Tangan itu tidak ada peranan dalam mazhab Syafi'i. Yang disunat abaatkan membaca sahaja jadi Pak Cik tanya tadi kenapa orang kita masih berkunut satu kerana penjelasan ilmu kurang dan keyakinan hati belum sampai. Kadang-kadang kita bila tinggal kunut kita rasa macam buat maksiat tu. Imam tak baca kunut kita kata subhanallah. Kan? Imam dah sujud dah takkan dia nak bangkit kan? Mazhab Syafi'i kalau dah sujud tak boleh bangkit dah. Nanti batal semayang sebab dah berpindah pada rukun yang lain Okey, maka apa dia kena buat? Dia kena sujud sahwi baca tahiyat akhir fil alamin innaka hamidum majid maka dia sujud dua kali. Sujud sekali, doa antara dua sujud, sujud sekali, bangkit bagi salam. Habis. Dan dalam mazhab Syafi'i kita baca sujud sahwi tidak ada bacaan subhana mallayana wa la tidak ada ini mana punya pemberita bubuh pun tak lah tidak ada tidak ada dalam fiqh syafi'i tidak ada sahwi dibaca subhana man la yanamu wa la ya habis nak baca apa subhana rabbiyal a'la itulah fas ketika sujud tiba-tiba imam ni tinggal kunut tiba-tiba sujud sahwi pun dia tak buat dia bagi salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi dada kita bunyi duk kepala kita berjalan nak qadha balik ke tak qadha nak qadha ke tak qadha ini bermakna ada satu benda yang belum diberi penjelasan dengan benar sehingga kan kita menganggap sunnah yang sahih itu sebagai masalah sedangkan tidak baca itu lebih sahih tapi kenapa jadi mungkin kerana penjelasan tak sampai ikhwan dan ikhwatul iman mungkin kerana tidak mengetahui perbahasan-perbahasan fik ini semua mendorong dan saya lebih menyatakan kita beriman kepada Allah dengan hati yang terbuka semua daripada sunnah Nabi kita menerima dengan dada yang lapang la yajidu fi mimma wa yusallimu taslima tidak ada sempit dada dengan syarat orang boleh buktikan bahawa itu sahih dari nabi kita terima dia tak boleh bukti kita tak terima kita kena kaji Ah tak kat itulah saya boleh jawab pun Sik terima kasih banyak-banyak jangan marah lebih kuranglah saya nak balik jauh dagang pak malau dagang berlipat dagang hamba musafir lalu ah jangan marah mudah-mudahan diberkati Allah dunia sampai